Semua, apa khabar hari ini? Kami nak masak kuih cucuk badak goreng . Bahan-bahan untuk kuih cucuk badak, keledek 400 gram. Ini dia keledek . Keledek ini saya dah potong, dah kupas kulit, dah bersihkan . 100 gram tepung gandum, 7 sudu besar kelapa putih, garam secukup rasa, gula secukup rasa, minyak untuk goreng. Bahan-bahan ni saya nak tumbuk . Ada sebatang serai, tapi saya gunakan 1 inci saja serai . Serai 1 inci, kunyit basah 2 inci, 1 sudu besar udang kering, 2 biji bawang kecil. Bahan-bahan ni saya nak tumbuk . Mula-mula kita nak masak keledek ni. Kita nak rebuskan dalam kuali . Panaskan kuali, masukkan air. Kita nak rebus keledek ni. Masukkan sedikit garam, kita rebus . Hingga keledek ini empuk. Keledek kita dah masak empuk. Sekarang kita angkat dan sejukkan selama 15 minit. Tadi yang kita dah tumbuk. Ini dia bahan-bahan ni. Saya dah tumbuk . Halus. Sekarang masukkan sedikit minyak. Sekarang saya dah panaskan minyak. Saya tumis benda-benda yang tumbuk halus tadi sehingga pecah minyak. Sekarang saya masukkan kelapa . Masukkan sedikit air. Gula secukup rasa, garam sedikit saja. Masak hingga kelapa ni empuk. Saya juga nak masukkan sedikit serbuk cili kering . Sekarang kita tunggu bahan-bahan ini masak sehingga empuk. Sekarang saya dah masak bahan-bahan ini sehingga empuk dan kering. Kita boleh sediakan keledek . Keledek kita dah masak empuk. Lecekkan, masukkan tepung sedikit demi sedikit, kita uli dia menjadi dough. Ini dia, saya dah uli dough. Tadi saya gunakan lebih sikit tepung gandum, lebih daripada 100 gram. Sebab kita punya keledek yang kita masak empuk tu, ada air lebih sikit. Jadi saya masukkan lebih. Jadi bila anda uli, anda kena berhati-hati . Sediakan tepung lebih sikit. Saya gunakan keledek oren ni, saya suka keledek ni. Keledek ni ada 3-4 warna. Ada purple, ada kuning,
ada oranye, saya beli warna oranye. So, sekarang kita dah jadikan dough. Ini kecil-kecil. Saya ulikan dough ni ya. Bulat-bulat sama saiz. Sapukan sedikit minyak di tangan kita. Lepas tu tubuh lubang di tengah-tengah. Kita masukkan inti. Okay, kita masukkan inti ya dalam dough ni seterusnya. Ini dia, saya dah uli dough, cucur badak, semua dah tutup. Pastikan dia semua tutup. Ini semua dah tutup. Sekarang kita nak goreng dough ni dalam minyak yang panas. Cucur badak dah digoreng . Ini dia, saya dah goreng kuih cucur badak. Boleh makan untuk sarapan pagi, jamuan, minuman, petang. Sedap ya. Anda pun boleh cuba resep ini di rumah, memang sedap. Terima kasih.